akan membahaskan dan membincangkan satu lagi ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah yang ke-17 di dalam Al-Quran, iaitu merujuk surah Al-Isra, yang mana kita akan membahaskan ayat 101, ayat 101 daripada surah Al-Isra, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, walaqad atayna Musa 9 ayatin bayyinat, fas'al bani Israila idh ja'ahum فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Surah Al-Isra ayat 101. Di dalam ayat ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, walaqad atayna Musa, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepada Musa ataupun kami telah menganugerahkan kepada Nabi Musa alaihi salam 9 ayatin bayyinat, iaitu 9 bentuk mukjizat, mukjizat yang terang, mukjizat yang jelas dan mukjizat yang nyata. Fas'al bani Israil, maka tanyakanlah kepada bani Israil, izja'ahum, tatkala Nabi Allah Musa alaihi salam datang kepada mereka ataupun datang menemui mereka. Faqala lahu fir'aun, maka Fir'aun telah berkata kepada Nabi Allah Musa alaihi salam, inni la azunnuka ya Musa mashura, sesungguhnya aku menyangka kamu wahai Musa adalah seorang yang terkena sihir. Baik, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah mengisahkan dan memberi penerangan sekaligus memberitakan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan beberapa bentuk mukjizat kepada salah seorang nabinya, iaitu merujuk kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Dan di dalam ayat ini Allah telah menyebutkan antara mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa ialah 9 ayatin bayyinat, iaitu 9 bentuk mukjizat yang telah dikurniakan oleh Allah kepada Nabi Musa sebagai tujuan untuk membuktikan kebenaran kenabian Nabi Musa dan kebenaran kerasulan Nabi Musa alaihi salam, dan juga untuk menunjukkan kebenaran Nabi Allah Musa dalam menyampaikan perintah-perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk disampaikan mukjizat tersebut selain daripada dakwah kepada Fir'aun dan juga kaumnya. Jadi apakah yang dimaksudkan di dalam ayat ini merujuk kepada 9 bentuk mukjizat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa alaihi salam. Mari kita lihat pandangan-pandangan dan pendapat-pendapat yang dikemukakan oleh para ulama di dalam kitab-kitab tafsir. Sebagaimana contoh yang pertama, kalau kita merujuk kepada tafsir Al-Quranul Azim karya Imam Abul Fida Ibnu Katsir rahimahullahu taala, di dalamnya didatangkan beberapa pandangan-pandangan ulama. Sebagai contoh yang pertama, yang dimaksudkan dengan 9 bentuk mukjizat yang dikurniakan oleh Allah kepada Nabi Musa ialah, yang pertama ialah merujuk kepada tongkat Nabi Musa, yang mana tongkat Nabi Musa ini sebagaimana yang kita maklum, apabila dilemparkan oleh Nabi Musa, tongkat tersebut bertukar menjadi seekor ular yang besar. Dan ini juga telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, yang mana Nabi Musa pernah melemparkan tongkatnya sewaktu beradu kekuatan di antara Nabi Musa dengan ahli-ahli sihir yang menyokong dan menyebelahi pihak Fir'aun sebelum ini, yang mana tongkat Nabi Musa yang bertukar menjadi ular telah menelan hampir kesemua bentuk tipu daya-tipu daya dan halusinasi tali-tali mereka yang berubah menjadi ular. Itu yang pertama. Bentuk mukjizat yang kedua ialah, tuan-tuan dan puan-puan, merujuk kepada tangan Nabi Allah Musa alaihi salam,
yang apabila tangan Nabi Musa dikeluarkan daripada jubahnya, maka tangan Nabi Musa bertukar menjadi bercahaya, putih, gilang, gemilang. Dan ini adalah antara dua bentuk mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Musa, iaitu tongkat dan juga tangan Nabi Allah Musa itu sendiri. Manakala mukjizat yang ketiga adalah merujuk kepada satu musim yang dikatakan musim keburukan ataupun musim kesempitan yang menyebabkan berlakunya kemarau yang panjang. Dan disebabkan kemarau ini, maka berlakulah kurangnya kesuburan pada tanam-tanaman dan kurangnya kesuburan pada buah-buahan pada masa zaman pemerintahan Fir'aun. Manakala yang keempat ialah merujuk kepada peristiwa terbelahnya Laut Merah akibat ataupun lantaran daripada pukulan tongkat Nabi Allah Musa alaihi salam sewaktu peristiwa Nabi Musa nak mengeluarkan dan menyelamatkan Bani Israel daripada kejaran Fir'aun. Manakala mukjizat yang kelima adalah merujuk kepada At-Tufan. At-Tufan. Manakala mukjizat yang keenam adalah belalang. Dan mukjizat yang ketujuh adalah kutu. Dan mukjizat yang kelapan adalah katak. Dan mukjizat yang kesembilan adalah darah. Dan inilah kesembilan mukjizat yang dimaksudkan di dalam ayat ini menurut pandangan seorang sahabat besar juga selaku sepupu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu pandangan daripada Ibnu Abbas. Manakala pandangan kedua yang telah dikemukakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam tafsir beliau ialah pandangan daripada Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi yang mengatakan sembilan bentuk mukjizat yang dikurniakan oleh Allah kepada Nabi Musa ialah yang pertama merujuk kepada tangannya sebagaimana huraian pada pandangan yang pertama, masih sama iaitu tangan. Manakala yang kedua ialah merujuk kepada tongkat Nabi Allah Musa alaihi salam, juga ada persamaan dengan pandangan yang pertama. Dan disebutkan oleh Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi setelah mendatangkan mukjizat yang pertama dan kedua, dia menyebutkan lima mukjizat selepas itu adalah merujuk sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-A'raf. Dan kalau kita meneliti kebenaran pandangan tersebut memang telah dinyatakan oleh Allah di dalam surah yang ketujuh. Merujuk surah Al-A'raf ayat 133. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa arsalna 'alaihim at-tufana." Satu, at-tufana. Yang kedua, wal jarada. Al-jarad. Yang ketiga, wal kummala. Dan yang keempat, wadhafadi'a. Dan yang kelima, waddama. Ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Itulah isi pemberitaan di dalam surah Al-A'raf ayat 133. Fa arsalna 'alaihim. Maka kami telah mengirimkan kepada mereka, yang pertama di dalam ayat Al-A'raf disebut at-tufana. Walaupun kalimah disebut At-Tufan, tetapi perbahasan yang mungkin kita akan lanjutkan dalam edisi yang lain. Tetapi secara ringkas antara pandangan ulama mengenai kalimah At-Tufan dalam ayat ini, At-Tufan ada yang dimaksudkan dengan banjir besar. At-Tufan juga ada ulama merujuk kematian manusia dengan jumlah yang banyak. At-Tufan juga ada dirujuk dengan satu jenis penyakit ta'un, iaitu kolera. Itulah pandangan-pandangan mengenai kalimah At-Tufan yang pertama. Yang kedua disebutkan Al-Jarada, iaitu belalang. Belalang yang dimaksudkan di dalam ayat ini, ada sebahagian ulama mengungkapkan di dalam tafsiran bahawa belalang-belalang ini telah mendatangi rumah penduduk-penduduk di Mesir pada zaman pemerintahan Fir'aun dengan memakan paku-paku pada pintu-pintu rumah mereka tanpa memakan kayu-kayunya. Mereka seolah-olah dilanda satu wabah telah didatangi oleh sekumpulan atau gerombolan belalang yang cukup banyak dan besar. Yang ketiga, wal kummala. Kummala diistilahkan dengan kutu. Walaupun juga perbahasan yang begitu banyak, kutu yang dimaksudkan di sini ada pandangan ulama seperti sejenis ulat yang keluar daripada
biji-biji ataupun butir-butir gandum. Ada yang mengistilahkan kutu seperti belalang yang kecil tapi tidak mempunyai sayap. Ada yang mengistilahkan kutu ini sejenis binatang yang kecil yang berwarna hitam. Dan ada juga pandangan-pandangan lain sebagaimana yang saya sebut, mungkin kita akan bahaskan dalam edisi yang lain. Dan yang keempat disebutkan wadhafadi'ah, iaitu katak. Mereka telah diserang atau dihujani dengan katak-katak yang banyak. Bahkan ada riwayat, saya tak tahulah riwayat ini boleh dikatakan biasa atau melampau, sehingga kan banyaknya katak, ketinggian katak itu sama dengan dagu-dagu manusia, nak cakap terlampau banyaknya katak yang telah menyerang dan mendatangi mereka. Dan yang kelima disebutkan ad-dama, iaitu darah. Dan ada yang mengistilahkan air-air mereka, sumber-sumber dan punca air bertukar menjadi warna merah sepekat dan sesegarnya darah-darah manusia. Baik, inilah lima benda yang disebutkan antara mukjizat Nabi Allah Musa, ayatin mufassalatin, sebagai dalil, sebagai bukti yang terang, jelas dan nyata. Fastakbaru, tetapi mereka, iaitu Fir'aun dan kaumnya, tetap menyombongkan diri. Mereka angkuh dengan mukjizat-mukjizat yang ditunjukkan oleh Nabi Musa. Wa kanu qauman mujrimin, dan mereka ini adalah golongan-golongan yang berdosa. Dan inilah yang dimaksudkan menerusi pandangan yang kedua Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi dengan mendatangkan lima mukjizat yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-A'raf. Yang mana mukjizat pertama dia sebut tangan, mukjizat kedua ialah tongkat campur lima jadi tujuh. Manakala yang ke-8 di sisi Muhammad Al-Qurazi ialah berupa kutukan Allah terhadap Fir'aun dan kaumnya yang menentang dan mengingkari Nabi Allah Musa. Dan yang ke-9 ialah batu, iaitu merujuk kepada suatu ketika Nabi Musa pernah menghentakkan tongkatnya ke atas batu dan mengeluarkan 12 pancaran mata air. Ini adalah pandangan Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi. Manakala pandangan ketiga yang dikeutarakan oleh Al-Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya merujuk satu lagi pandangan yang dinisbahkan kepada sepupu Rasulullah, iaitu Abdullah bin Abbas. Dan pandangan ini juga disokong, diperkuatkan, diperteguhkan dengan 4 pandangan daripada imam lain. Termasuklah Mujahid, yang kedua Ikrimah, yang ketiga Imam Asy-Sya'bi dan yang kelima Qatadah. Mereka berpandangan bahawa yang pertama adalah merujuk kepada tongkat Nabi Musa. Yang kedua adalah tangan Nabi Musa. Manakala yang ketiga adalah musim kemarau, musim kesempitan, musim kesusahan. Yang keempat adalah hilangnya kesuburan pada tanam-tanaman dan kekurangan pada buah-buahan. Manakala lima yang berbaki sama seperti pandangan yang pertama, iaitu juga merujuk kepada lima benda yang disebutkan di dalam surah Al-A'raf tadi, iaitu tentang tufan, tentang belalang, tentang kutu, tentang katak dan tentang darah. Walau bagaimanapun, pandangan terakhir yang dikemukakan di dalam tafsir Ibn Katsir adalah satu pandangan daripada seorang tabi'in yang besar, iaitu Al-Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri, beliau telah menyatukan. Kalau kita tengok pandangan yang ketiga tadi, mukjizat yang ketiga dan keempat. Mukjizat yang ketiga pada pandangan yang ketiga. Pertama adalah musim kemarau, yang kedua ialah hilangnya kesuburan pada tanaman dan buah-buahan. Tetapi di sisi Imam Hasan Al-Basri, beliau menyatukan kedua-dua hal tersebut, bukannya secara berasingan. Baginya, musim kemarau itu adalah merujuk kepada benda dan perkara yang sama. Bila terjadinya musim kemarau, maka berlakulah kekurangan kesuburan pada tanam-tanaman dan juga kekurangan pada buah-buahan. Baik, walaupun begitu, pendapat beliau yang ke-9 ialah merujuk tongkat Nabi Musa, yang mana telah menelan tali-tali yang telah dilemparkan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun sebelum ini. Walau bagaimanapun, untuk kita kaitkan dengan surah Al-A'raf ayat 133 tadi, penisbahan yang telah diberikan oleh Allah, walaupun telah ditunjukkan lima mukjizat sebelum ini kepada mereka, apa yang Allah sebutkan, fastakbaru. Mereka tetap menyombongkan diri, mereka tetap mengangkuhkan diri. Untuk menerima
kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa, apatah lagi untuk menerima bentuk-bentuk mukjizat yang telah dipertontonkan dan diperlihatkan di hadapan mata mereka sendiri melalui salah seorang Nabi, utusan Allah yang bernama Musa alaihi salam. Seolah-olah setiap mukjizat yang ditunjukkan kepada mereka langsung tidak membekas di dalam hati dan jiwa mereka untuk beriman dengan ajaran dan dakwah yang dibawa oleh Nabi Musa, apatah lagi nak beriman kepada susuk zat Allah yang telah mengutuskan Nabi tersebut kepada mereka. Dan ini adalah satu pengajaran sama seperti yang telah diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad. Dan sekiranya kami memberikan benda yang sama kepadamu wahai Muhammad menerusi permintaan-permintaan mereka, iaitu bila Nabi Muhammad berhadapan dengan kaumnya iaitu kafir musyrikin Mekah, sekiranya mereka mendatangi kamu dengan memohon permintaan-permintaan seperti ucapan mereka, sesungguhnya kami tidak akan beriman denganmu wahai Muhammad sebelum engkau mengeluarkan mata air-mata air daripada tanah-tanah kami dan juga permintaan-permintaan yang lain. Yang dimaksudkan di sini keputusannya, the result is same. Mereka tetap tidak akan beriman denganmu wahai Muhammad sama seperti sebelumnya. Mereka tidak mau beriman dengan kebenaran dan mukjizat yang didatangkan oleh Nabi Musa alaihi salam. Baik, sekiranya kita melihat perbezaan-perbezaan yang berlaku pada meletakkan kesembilan bentuk mukjizat ini, apa yang dijelaskan di sini ialah sebenarnya pengkhususan mukjizat ini ialah merujuk kepada apa yang dilihat dan dialami oleh Fir'aun itu sendiri. Jadi sembilan mukjizat ini yang dimaksudkan adalah kekhususan yang dilihat, yang diperhati, yang dilalui oleh Fir'aun sendiri. Sebagaimana kalau kita ambil daripada pandangan yang pertama tadi, iaitu tongkat Nabi Musa bertukar menjadi ular. Ya, Fir'aun melihat akan mukjizat tersebut. Kita tengok tangan Nabi Musa. Ya, Fir'aun melihat mukjizat tangan Nabi Musa. Yang ketiga, iaitu musim kemarau, musim hilangnya kesuburan berlaku pada zaman Fir'aun. Fir'aun mengetahui akan hal tersebut. Yang keempat, peristiwa pembelahan Laut Merah juga terjadi di hadapan mata Fir'aun yang melihat Laut Merah terbelah lantaran pukulan tongkat daripada Nabi Musa. Dan kelima-lima yang disebutkan dalam surah Al-A'raf memang berlaku ketika zaman pemerintahan Fir'aun, yang disebut tufan, yang disebut belalang, yang disebut kutu, yang disebut katak, yang disebut darah. Ini adalah kesembilan mukjizat yang dinampakkan, ditunjukkan, dipertontonkan oleh Allah ketika Fir'aun masih hidup. Tapi kalau kita nak menganalisis mukjizat-mukjizat Nabi Musa, sememangnya secara hakikat bukan terhad kepada sembilan yang disebutkan. Sebab itulah saya katakan kekhususan sembilan ini berlaku di hadapan Fir'aun. Manakala selepas kematian Fir'aun, banyak lagi sebenarnya mukjizat-mukjizat Nabi Musa yang dipertontonkan kepada kaumnya Bani Israel. Lihat apa yang dirakamkan oleh Allah di pertengahan surah Al-Baqarah. Selepas mereka diselamatkan daripada kejaran Fir'aun, Allah memberikan kepada mereka bentuk mukjizat yang bila tongkat Nabi Musa menghentak batu, terkeluar 12 pancaran mata air. Ini selepas kewafatan ataupun kematian Fir'aun. Bagaimana dengan awan yang sentiasa menaungi mereka, meneduhkan mereka, memberikan kenyamanan kepada mereka? Ini juga adalah mukjizat Nabi Musa. Bagaimana diturunkan manna wasalwa adalah mukjizat Nabi Musa. Dan kalau kita nak tambah lagi apa yang disebutkan di dalam The Old Testament, kitab perjanjian lama, bagaimana ketika Bani Israel telah disengat oleh ular-ular yang berbisa, yang mana mereka telah meminta pertolongan daripada Nabi Musa, sehingga terhasilnya satu kisah yang terkenal, iaitu tentang ular tembaga yang menyembuhkan sakit-sakit mereka sebelum ini. Banyak mukjizat-mukjizat. Jadi sebab itulah disebutkan sembilan ini adalah kekhususan yang ada keterkaitan dengan Fir'aun dan kaumnya di masa dan waktu tersebut. Apa kata Fir'aun? Faqala lahu, berkatalah Fir'aun, inni la'azunnuka ya Musa mashura, sesungguhnya aku menyangka wahai Musa, engkau ini adalah orang yang terkena sihir.
walaupun mashura orang yang ditimpakan, dikenakan sihir padanya. Tetapi ada pendapat lain yang dikemukakan dalam tafsir Ibnu Katsir, mashuran di sini bermakna aisahiran, iaitu seorang penyihir. Merupakan satu fitnah, merupakan satu tuduhan yang dilemparkan oleh Fir'aun kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Beralasan demikian kerana nak menolak kebenaran yang dibawa. Beralasan demikian kerana nak menolak mukjizat-mukjizat yang didatangkan dengan menganggap di sisi Fir'aun dan sangkaannya bahawa benda-benda pelik, benda-benda luar biasa yang dijanjikan oleh Musa itu adalah tuduhan ini. Iaitu Musa adalah penyihir dan dia melakukan semua keanehan-keanehan, kepelikan-kepelikan tadi adalah kerana menggunakan wasilah sihirnya. Jadi kepada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, pada malam ini saya rasa ini adalah bentuk santai yang dapat saya kongsikan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini menerusi surah Al-Isra ayat 101. Mudah-mudahan dengan sedikit pencerahan, dengan sedikit kefahaman daripada penceritaan kisah dalam ayat tersebut membantu kita memahamkan sebahagian daripada ayat-ayat yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran. Dan seperti biasa sebelum berakhir, saya ucapkan selamat malam kepada semua dan jangan lupa tekan butang like, butang share dan butang subscribe dan sama-sama membantu menyebarkan tazkirah-tazkirah ataupun ceramah-ceramah santai dan ringkas ini demi untuk kebaikan bersama. Yang baik tetap datang daripada Allah, yang lemah, yang kurang, yang sentiasa melakukan kesalahan dan kesilapan, itulah zahirnya diri saya. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.